Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ni cikgukb nak unboxing satu lagi parcel. Mari kita tengok. Jom. Ini parcel dia. Baru sampai, iaitu apakah dia? Tengok. Cuma dia tak buat ni je lah, H-taping, tapi dia buat everything semua sekali. Tapi the best practice kalau anda buat, kalau boleh, H-taping, H-tape ya, untuk side wall ni, untuk supaya dia tidak ni lah. So, dan thermal printing. Apakah benda ni? Daripada Kulim. Kulim ni apa pula? Mari tengok apa benda nak bagi. Alright, berasa satu. Bismillah. Apakah dia? Banyak. Alright. Apakah dia? Wow. Apakah dia? Banyak sangat ni. Okay. So, cuma tengok macam tak ada surat. Parcel elok ada surat. Satu surat terima kasih ke whatever. Alright. Tapi memang neat lah, kemas dia punya wrapping dia. Okay. Tak nak impact pecah. Berapa kali pusing lah. Okay. Alright. Apa dia? Memang selamat betul lah ni. Dia madu kelulur, brother. Terima kasih banyak-banyak kepada yang ini, saya tahu. Terima kasih Cikgu Captain Madrul atas hadiah yang special ini. Memang terbaik. Tengok packaging very nice. Wow, dan semua ada memang high quality punya lah, dari segi dia punya presentation. Box very nice. Ada texture. Wow, ada emboss lagi. Memang nampak premium betul. So let's open. Bismillah. Tu dia. Okey, terima kasih. Alhamdulillah. Terbaik.